Perbahasan yang terdahulu berkaitan dengan makan. Karena tajuk ini saya pilih apabila kita berbuka puasa atau kita bersahur, maka akan terkait dengan masalah makan. Maka kata Al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, Al-qismu tsani fi adabi halatil akli, yaitu kisim atau bahagian yang kedua tentang adab-adab ketika makan. Fi adabin halatal akli, yaitu beberapa adab ketika makan. Atau boleh kita katakan beberapa adab ketika bersahur atau ketika berbuka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa ayyabda'a bi bismillahi fi awwalihi, yaitu adabnya adalah seseorang itu memulai makan dengan menyebut kalimat bismillah sampai di situ. Fi awwalihi, pada permulaannya, yaitu pada ketika memulakan makan. Wabi alhamdulillahi fi akhirihi, dan mengucapkan alhamdulillah ketika habis makan. Makna ketika akhir makan, alhamdulillah. Ketika permulaan makan, bismillah. Ini biasa kita buat, yaitu bila kita makan, kita bersahur atau kita berbuka, kita akan melafazkan bismillah. Tetapi jarang sesudah makan kita mengucapkan alhamdulillah. Kecuali kalau kita sendawa, barulah kita alhamdulillah. Walhal adabnya adalah sendawa atau tak sendawa, itu bukan pertimbangan, tetapi apabila sudah makan, hendaklah mengucapkan alhamdulillah, yaitu segala puji itu bagi Allah. Maknanya, bila orang dah kenyang, bila perut dah penuh, siapakah yang baik yang memberikan makanan? Allah Ta'ala. Maka puji, kalau orang bagi makan pun, kita puji orang yang membelanja kita. Walhal kita tidak dapat, kita tidak melihat bahawa yang sebenar-benar yang memberi makan itu adalah Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala lah yang layak dipuji. Baik, karena itu apabila seseorang itu sudah selesai daripada makan, maka siapa pun yang memberi makan, itu adalah datang gerakannya atau rezekinya datang daripada Allah, maka Allah lah yang dipuji. Walau qala, dan seandainya seseorang itu berkata, ma'akuni luqmatin, pada setiap suapan.
bismillah fahuwa hasanun, maka itu adalah terbaik. Maknanya seseorang itu apabila dia makan, dia melafazkan bismillah pada setiap suapan dia. Suap sekali bismillah, suap lagi bismillah, suap lagi bismillah. Baik. Itu fahuwa hasan, maka perbuatan itu adalah terbaik. Ini kata Imam Ghazali. Jarang juga kita lakukan demikian. Kebanyakan kitanya adalah dengan ketika permulaan baca bismillah, setelah itu tak ingat Allah. Dan kita ingat semula setelah kita habis makan. Itu pun kalau kita ingat mengucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah Ta'ala. Daripada mana sekalipun datangnya makanan tersebut, daripada orang belanja ke, daripada kita yang membeli ke, daripada hadiah orang ke, daripada makanan di masjid ke, nak kita puji siapa? Tapi yang layak kita puji sebenarnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana daripada mana sumbernya sekalipun pasti datangnya daripada Allah. Baik. Hatta la yushghiluhu syarahu, sehingga tidak menyibukkan akan seseorang itu oleh kejahatannya, yakni kejahatan setiap suapan tersebut. Maknanya setiap suapan itu akan melupakan seseorang kepada Allah. Sebelum dia menyuap, dia baca bismillah. Apabila seseorang itu makan, maka pastinya dia tak ingat lagi kepada Allah Ta'ala. Tapi yang diingat adalah makanan yang sedang dia makan. Sebab itu kata Imam Ghazali lebih baik setiap suapan bismillah, setiap suapan bismillah, setiap suapan bismillah, itu menunjukkan bahawa si fulan yang makan itu ingat dia kepada Allah. Karena jarang orang sedang makan, mereka itu ingat kepada Allah Ta'ala, melainkan mereka itu ingat kepada makanan yang dia makan. Risau kalau orang lain ambil makanan dia, ditengoknya orang lain lebih laju makan daripada dia, dia ingat kepada makanan semata-mata, tapi dia lupa kepada Allah yang memberikan rezeki. Sehingga Imam Ghazali hatta la yushghiluhu syarahu an zikrillah ta'ala, sehingga tidak melalaikan akan dia oleh kejahatan makanan itu daripada ingat akan Allah Subhanahu Wa Taala. Jarang tuan-tuan, siapa-siapa pun kalau dia makan dia dah lupa kepada Allah Ta'ala. Sehingga nanti bila selesai berhenti saja makan, baru dia ingat kepada Allah Ta'ala. Jadi Imam Ghazali ini dia menyusun kehidupan manusia sangat cantik. Daripada tasawufnya Imam Ghazali ini, dia mengajar kita supaya apabila buat apa saja ingat kepada Allah. Hatta yang paling senang melupakan kita daripada Allah adalah ketika mendapat nikmat. Maka makanan itu merupakan salah satu daripada nikmat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu yang banyak menjadikan manusia tidak ingat kepada Allah ketika dia mendapat rezeki. Maka kerana itu kata Imam Ghazali, agar senantiasa hati itu ingat kepada Allah, atau istilah tasawufnya dikatakan hudur ma'allah, maka kerana itu setiap suapan tadi ingatlah kepada Allah Ta'ala. Maknanya alangkah indahnya seseorang yang makan tidak melupakan Tuhan yang memberikan rezeki kepada dia. Baik. Wa yaqulu ma'al luqmatil ula bismillah, dan berkata seorang yang makan itu pada permulaan suapannya bismillah, menyebutkan bismillah sampai takat tu je. Dia nak suap, bismillah, masuk dalam mulut. Baik. Wa ma'athaniyah bismillahirrahman, dan pada suapan yang kedua ditambahkan sampai ar-Rahman. Bismillahirrahman. Wa ma'athalisah bismillahirrahmanirrahim, dan pada kali yang ketiga, ketika dia menyuap kali yang ketiga, maka dia habiskan bacaan bismillah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ini juga jarang kita dengar. Ya, ini yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali. Wa yajharu bihi liyuzakkira ghairahu. Maka si fulan yang membaca bismillah, bismillahirrahman dan bismillahirrahmanirrahim tadi, maka bacalah dengan menguatkan suara. Baik, bihi ay bi bismillahirrahmanirrahim. Liyuzakkira, supaya bacaan yang jahar tadi
akan mengingatkan orang yang selainnya. Maknanya sama ada istrinya, sama ada anaknya, sama ada siapa saja yang duduk sekitar dia akan teringat untuk membaca bismillah sebelum makan. Jangan baca perlahan, maknanya jangan baca terlampau kuat. Asalkan kita baca bismillahirrahmanirrahim supaya orang yang di sebelah kita dia juga teringat untuk nak menyebut bismillahirrahmanirrahim. Cuma Imam Ghazali dia menambah lagi dua perkara. Sama ada menyebut bismillah pada setiap suapan, maknanya suap ya bismillah, makan. Kemudian kunyah, dah habis kita pun ambil lagi bismillah, makan lagi. Atau cara yang kedua, dengan kita menyebut bismillah satu suap, bismillahirrahman suapan yang kedua, bismillahirrahmanirrahim suapan yang ketiga. Baik. Wa ya'kulu bil yumna wa yabda'u bil milhi wa yakhtamu bih wa yusaghir luqmata wa yujawwidu madwaha wa ma lam yabtali'ha lam yamuddal yada ilal ukhra. Baik. Dan dia kata wa ya'kulu bil yumna, maka makan seseorang itu dengan tangan kanannya. Nah, walaupun kadang-kadang menggunakan suduk. Nah, dulu kalau tak salah saya pernah mendengar, cuma hadisnya itu saya tak ingat, yaitu syaitan menerima dan memberi sesuatu dengan menggunakan tangan kiri. Wallahu a'lam. Apakah hadis itu benar atau tidak saya tak jumpa. Baik. Ada yang mengatakan hadis makan dengan tangan kiri itu daripada cara makan syaitan. Wallahu a'lam. Saya pun tak tahu. Ya. Cuma sekadar menyebutkan itu adalah sebahagian daripada cerita yang telah berkembang dalam masyarakat kita. Baik. Namun adabnya bagaimana? Makan bil yumna dengan menggunakan tangan kanan. Wa yabda'u bil milhi dan memulakan makan dengan sesuatu yang masin sifatnya, yaitu garam. Maknanya dia ambil sedikit garam, maka dia makan. Baik. Kemudian wa yakhtamu bih dan menyudahkan makanan tersebut juga dengan garam. Dicolek sedikit garam ke sesudah makan, colek lagi sedikit garam. Kemungkinan itu dikatakan sebagai penawar. Wa yusaghirul luqmata dan mengecilkan suapan seseorang. Jangan terlampau besar disuap, yaitu disuapkan kecil sahaja. Yaitu seseorang yang nak makan tadi hendaklah mengecilkan suapannya, wa yujawwidu madhaha dan hendaklah dia memperelokkan, memperkemaskan kunyahan suapannya tadi. Maknanya yang dia suap dalam mulut dia tadi, maka hendaklah dia memamahnya, mengunyahnya sebaik mungkin. Jangan terlampau laju, sehingga menyebabkan kita punya organ dalaman kita ini tidak begitu siap untuk menerima sesuatu yang telah kita telan. Maka Islam mengajar kita sebagaimana Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan, kecilkan jumlah sekadar suapan dan kunyahlah dia dengan kunyahan yang terbaik. Wa ma lam yabtali'ha dan sesuatu yang suapan yang belum dia telan, lam yamudda, maknanya tidak seseorang itu memanjangkan tangannya ilal ukhra kepada suapan yang lain. Maknanya jangan mulakan suapan yang baru ke dalam mulut seandainya suapan yang tadi belum dikunyah dan ditelan kesemuanya. Maknanya apa dia? Al-Imam Al-Ghazali menceritakan bahawa adab makan kita ambil jumlah yang sedikit sahaja, walaupun jumlah dalam pinggan kita banyak, suapan tadi kita ambil tak payah banyak. Maknanya kita makan tadi itu pegang sekadar tidak begitu banyak, jumlah yang kecil, dimasukkan dalam mulut dengan tangan yang sebelah kanan, setelah itu kunyah. Dan setelah dikunyah, kunyah dengan kunyahan yang sempurna. Selagi tidak ditelan makanan itu, jangan ambil makanan yang baru dan dimasukkan pula ke dalam mulut untuk dikunyah. Baik. Fa inna dzalika ajalatun fil akli, karena perbuatan seperti itu adalah
satu perbuatan yang tergopoh-gapah di dalam makanan. Maknanya itu menunjukkan kita seorang yang gopoh-gapah, menunjukkan kita bukan seorang yang teliti dalam makan. Kita nak cepat semata-mata. Baik. Wa alla yazumma ma'kulan, dan jangan seseorang itu dia mencela makanan yang dimakan. Konon-konon masakan tak sedap dan sebagainya, jangan dicela. Sebab itu dulu tuan-tuan, ada tuanku tersebut, ya, orang nak mencari menantu, biasanya diuji dengan makanan. Diuji dengan makanan maknanya diberikan RM10, kemudian disuruh ke pasar, membeli makanan tanpa ditentukan makanan apa. Contoh, dia datang ke rumah dengan anak perempuan dia. Berkenan pula tuan rumah kepada kawan anak perempuan dia untuk dijadikan menantu. Setelah itu, diberikan katakan RM20, di rumah ada 5 orang. Diberikan RM20, dia kata, lauk mak pakcik tak ada. Kamu pergi kejap ke kedai seorang-seorang, ya, beli makanan, nanti untuk dimasak makan tengah hari. Kat rumah ni ada lebih kurang 5 orang. Jadi dengan RM20 ni apa dia beli? Cukup ke tak cukup? Dia bawa pergi ke kedai, dia belinya sayur ke, dia belinya telur ke, dia belinya sardin ke, dia belikannya apa sahaja. Kalau dengan jumlah RM20 tadi mencukupi, ini orang yang berjimat cermat, orang yang pandai menguruskan keuangan. Kemudian disuruh makan pula lagi. Tengok dia makan macam mana. Dia makan tu adakah dia makan daripada makanan yang paling dekat dengan dia, atau dia makan ambil capai makanan yang jauh. Atau dia kata sebelum makan, saya tak makan makanan macam ni. Sayur ni saya memang keluarga saya tak makan gubus-gubus macam ni. Contoh. Jadi maknanya apa dia? Itu adalah persepsi awal keluarga untuk mengambil menantu berdasarkan makan. Berarti Imam Ghazali mengajar kita bukan adab yang sebegini menunjukkan sikap. Sikap seseorang itu. Menunjukkan dia gopoh ke, tak gopoh ke, dia seorang yang banyak komen ke, sikit-sikit nak komen, sikit-sikit nak komen. Sebenarnya Imam Ghazali mengatakan, alla yuzamma ma'kula, dan tidak sepatutnya dia tadi yang makan ini mencela makanan tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Kana sallallahu alaihi wasallam la ya'ibu ma'kulan kana idza a'jabahu akalahu wa illa tarakahu. Dalam sebuah hadis, dikatakan ini hadis, ya, katanya hadis tersebut muttafaqun alaih, hadis yang diittifaqkan, hadis Abu Hurairah. Yaitu Sayyiduna Abu Hurairah mengatakan, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh kita. Ini ikutan kita. Maka Nabi mengatakan begini. Karena ini kan Nabi mengatakan, yaitu Abu Hurairah menceritakan Nabi itu bagaimana. Dia katakan sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu la ya'ibu ma'kula. Dia tidak pernah mengaibkan sesuatu yang dia makan. Maknanya mencela makanan, tak pernah. Tak sedap itu mengaibkan, contoh. Contoh mengaibkan tadi mengatakan makanan itu kurang sedap ke, makanan itu macam-macam. Maknanya Nabi tidak pernah mengatakan apa kekurangan pada satu-satu makanan. Iza a'jabahu akalahu, apabila makanan itu mendatangkan ketakjuban, maknanya menyebabkan Nabi berasa terkejut atau teruja. Apabila makanan itu menjadikan Nabi teruja, akalahu, maka Nabi akan memakan makanan tersebut. Wa illa, seandainya makanan itu tidak mengujakan Nabi, tarakahu, nescaya Nabi akan meninggalkannya tanpa Nabi mengaibkan, Nabi menyebutkan tak sedap dan sebagainya. Baik. Kemudian wa ayyakula mimma yalihi illa al-faqihata, dan bahwasanya seseorang itu dia hendaklah memulakan makanannya daripada makanan yang dekat dengan diri dia. Maknanya kalau dalam satu meja yang banyak hidangan, maka jangan ambil yang di tengah, ambil yang di tepi meja, jangan.
Melainkan illal fakihata, melainkan seandainya yang makanan itu adalah fakihah. Fakihah maknanya buah-buahan. Nah, buah-buahan tak apa. Kalau buah-buahan, maka dia jauh pun kita pergi ambil. Tapi kalau lain daripada buah-buahan, jangan pergi. Ambil yang dekat-dekat ya. Dia kata mana boleh. Kepala kambing di ujung. Saya makan kepala kambing. Contoh. Jadi kan dia sapu dia orang lain pula. Jadi kita pun nak ambil. Ini adab sahaja. Adab mengatakan tidak sepatutnya. Kalau dia makan, dia pergi ambil yang belah jauh-jauh, dia tak ambil yang dekat-dekat, dia dekat dengan dia. Baik. Maknanya apa? Ambillah yang dekat dulu. Kemudian baru ambil yang jauh depan sana. Apa hikmah dia, tuan-tuan? Kalaulah benda itu makanan tersebut sangat sedap, bukan setakat kita aja yang teruja nak ambil makanan. Pastinya orang yang lebih hampir dengan makanan tadi, dia juga nak ambil. Jadi Islam mengatakan macam mana? Kamu ambil yang kamu tak suka. Walaupun kamu tidak suka, ambil dulu yang dekat dengan kamu. Supaya orang yang dekat dengan dia terdapat peluang ambil makanan tersebut. Setelah kamu ambil yang dekat, pastinya dia juga sudah selesai mengambil yang dekat dengan dia. Barulah kamu ambil yang jauh daripada kamu yang dekat dengan dia tadi. Apa yang kamu teruja sangat? Katakan kepala kambing. Dia pun takkan makan satu kepala sekali. Dia dah ambil bahagian dia, dan kita dah ambil bahagian kita serahkan yang kita sebelah kita ni ke dia pula, dan kita ambil yang itu. Baik. Ini adab. Kalau seandainya kita pula pergi capai makanan sebelah dengan pinggan dia, dari segi adab tak kena. Dah, baik. Kemudian fa'illa lahu ay yujila yadahu fiha, maka dia kata, maka sesungguhnya bagi orang yang makan itu, dia boleh memanjangkan tangannya untuk mengambil buah-buahan tersebut. Maknanya kalau buah-buahan, itu boleh. Maknanya kita ambil yang jauh daripada kita. Tapi dia buah. Jadi buah tadi kita nak mulakan makanan. Memulakan untuk makan. Maka ambil walaupun jauh tak apa. Baik. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Kul mimma yalik." Yaitu makanlah engkau daripada makanan yang dekat dengan engkau. Maknanya makanan sebelah dengan engkau, yang itu engkau makan. Jangan ambil makanan yang jauh. Ini Nabi menyebutkan demikian. Hadis ini daripada Umar bin Abi Salamah. Ini kata pentakhrij hadis kitab ini, dikatakan hadis ini daripada Umar bin Abi Salamah mengatakan kul mimma yalik, yaitu Nabi pernah bersabda, makanlah sesuatu yang dekat dengan kamu. Maka maknanya sebelah dengan kamu, ke depan kamu, ke yang paling dekat dengan kamu boleh kamu capai, ambil yang itu dulu. Baik. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yaduru 'ala al-fakihah. Maknanya Nabi pada masa yang sama bila dalam masalah buah-buahan, ya, Nabi tak makan yang hampir. Kalau buah tersebut jauh sedikit, Nabi pergi ambil. Faqila lahu fi dzalika laisa huwa nau'an wahidan. Mana buah-buahan itu pelbagai jenis buah. Maka Nabi ambil buah yang sana yang lebih rasanya itu lebih berkenan di hati, maka dia makan. Kemudian wa alla ya'kula min dawratil qas'ah wala min wasatit ta'am. Bal ya'kulu min istidaratir raghif illa idza qalla al-khubzu. Baik. Dia kata, jangan mulakan makanan tersebut daripada tepi-tepi pinggan. Daripada tepi-tepi pinggan, iaitu yang mengiringi makanan utama. Wala min wasatit ta'am, bukan daripada tengah-tengah makanan. Tetapi makanlah daripada pusingan roti. Raghif maknanya roti. Orang Arab, dia makan roti Arab. Dia kata mulakan dengan yang itu dulu. Ini cerita pasal makan di tanah Arab lah. Iaitu sesuai dengan tempat Imam Al-Ghazali di Tus. Atau di Syria. Dia makanan utama. Dia memang makan roti. Belah-belah Mesir pun makan roti juga. Baik. Idza qalla al-khubzu. Melainkan kalau seandainya roti Arab tadi dia sedikit, fayukassarul khubzu, maka fayukassar, maka hendaklah dipecah-pecahkan atau dikoyak-koyakkan, wala yuqta'u bisikin, dan jangan dipotong roti tersebut dengan menggunakan pisau. Maknanya apa dia?
Ini dia kata kalau orang makan ya qas'ah ni maknanya pinggan daripada kayu. Dia bila letakkan roti ada dia punya tepi-tepi pinggan tadi dia punya cecah dia punya lauk-lauk dia. Maka jangan makan yang lauk itu mulakan dengan makan rotinya, makna koyakkan roti dahulu setelah itu barulah makan yang lain-lain yang berdekatan dengan qas'ah tadi. Baik. Melainkan kalau roti tadi tak banyak, adakah boleh kita makan? Dia kata kalau roti itu tak banyak, koyakkan saja roti tersebut. Jangan dipotong dengan menggunakan pisau. Jadi hadis berkenaan dengan larangan memotong roti dengan menggunakan pisau ini, katanya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Hibban. Tetapi dikategorikan hadis yang diriwayat itu di dalam kitab Ad-Du'afa min hadis Abi Hurairah, yaitu daripada jumlah hadis-hadis yang dikirakan sebagai hadis yang dhaif, yang diriwayatkan hadis itu daripada Sayyiduna Abu Hurairah. Baik. Kerana dalam matan itu, dalam sanad hadis tersebut dikatakan ada orang bernama Nuh bin Abi Maryam. Wa huwa kadzab, itu adalah seorang yang pembohong katanya. Namun kata Al-Imamul Baihaqi pula ya, bahawa hadis ini sanadnya agak sedikit lemah. Baik. Kemudian ya tadi mana tuan-tuan, kita nak mula makan tadi ingat kepada Allah setiap lukmah, setiap kita kali menyuapkan makanan, jangan suap terlampau besar, suap yang sepadan. Setiap sekali suap bacalah bismillah, bismillah, bismillah. Alangkah indahnya kalau makannya begitu, tak pernah lupa kepada Allah Ta'ala. Kerana tak pernah lagi rasanya. Orang makan ingat kepada Allah Ta'ala. Tapi dia ingat kepada makan, kepada lauk, dia ingat kepada macam-macam. Tapi kalau setiap suapan tadi bismillah, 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 pasti tak lupa dia kepada Allah Ta'ala. Dan ambil makanan yang dekat dengan kita, jangan ambil yang jauh daripada kita, melainkan buah-buahan sahaja. Baik. Kemudian, dan jangan wala yuqta'ul lahmu atau wala yaqta'ul lahma. Jangan seseorang yang makan tadi dia memotong daging aidan juga ketika makan. Seperti mana kita makan pakai pisau dengan gerpu, cucuk, kemudian kita potong dengan gerpu, dengan pisau, kita ambil, kita makan. Tapi dalam kitab Ihya dikatakan, dan orang yang makan itu jangan memotong daging yang dia makan dengan menggunakan pisau. Faqad nuhiya anhu, kerana dilarang daripada memotong daging dengan pisau ketika makan, bukan ketika mana kita nak masak daging. Kita nak makan daging tadi, jangan ambil pisau kita pikagat kita makan. Habis macam mana? Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, in hashuhu nahsha'a. Mana inhashu? Dia kata sentap maknanya apa? Itu dia kata koyak-koyakkan, sentak mana gitu, pegang dan tarik. Itu cara dia. Jangan dia kata ambil daging, ambil pisau, potong cara mak sekali itulah. Maknanya itu perbuatan tadi adalah perbuatan yang bertentangan dengan hadis. Baik. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud daripada hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Akan tetapi hadis ini yang diriwayatkan dalam Sunan Abu Daud, yaitu Abu Daud yang mengeluarkan, kata Nasai hadis sebut hadis yang mungkar. Wallahu a'lam, tuan, ini penilaian ulama hadis lah. Tapi kalau ada hadisnya diriwayatkan oleh Abu Daud mengatakan dia ambil hadis ini daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, itu jangan engkau memotong makanan daging dengan menggunakan pisau ketika makan, bahkan naklah engkau menyiat-nyiat dia. Itu istilah dia. Sentak tadi, mana engkau siat-siatkan dengan tangan dia. Baik. Kemudian qala sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimul khubza. Ini ya tak ada tempat kita lah ya. Baik, kita ambil hadis yang lain. Karena tadi dia kata, akrimul khubzah, hendaklah engkau memuliakan roti. Fa inna Allah Ta'ala, karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu anzalahu, menurunkan roti itu min barakatis sama, daripada
berkat langit. Ini katanya sebuah hadis, yaitu Nabi SAW mengatakan bahwa hasil daripada berkat yang turun daripada langit inilah maka dijadikan roti tersebut. Maknanya roti kan daripada tumbuh-tumbuhan. Kemudian tumbuh-tumbuhan itu tidak akan hidup kalau tidak ada air hujan. Maka air hujan ini dikatakan barakat, itu berkat-berkat yang turun daripada langit, yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, sehingga dengan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh itu, kita pun ambil manfaatnya dengan kita buat roti. Maka kerana itu, kata Nabi SAW, muliakanlah roti tersebut. Ya. Mana janganlah biarkan dia di atas lantai, di atas tanah. Itu kan makanan. Silahkan daripada makanan. Kemungkinan kita tidak ada masalah pada makanan, tetapi ramai ya saudara-saudara kita yang se-Islam dengan kita bermasalah untuk mendapatkan makanan. Karena itu artinya apa dia? Hormati makanan yang kita makan. Jangan kita sambil lewa meletakkan di mana-mana, apatah lagi kalau kita memijak-mijak makanan. Baik. Wala yamsah yadahu bil khubzi, dan jangan dia menjadikan roti tadi sebagai tempat dia mengelap tangan dia. Roti kan dia tebal, dia kan roti tadi tu dia agak gebu. Bila dah makan-makan tangan dia mungkin ada kuah dan sebagainya, maka jadikan roti itu lap tangan dia, keringkan tangan, maka dikatakan ini perbuatan tidak ada adab. Kalau ambil roti tadi dengan kembangnya, dengan gebunya dijadikan sebagai tempat untuk dia mengeringkan tangan, yang itu tidak sepatutnya bagi orang yang makan. Baik. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam, ini berkenaan dengan makanan yang jatuh. Ketika makan kemungkinan ada makanan yang jatuh di atas, keluar daripada pinggan kita. Baik. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hadis yang kedua ini pula ya, dikeluarkan daripada hadis daripada Imam Muslim. Hadis ini bersumberkan hadis Anas dan Jabir. Dia kata, "Idza waqa'at luqmatu ahadikum", apabila terjatuhnya suapan seorang daripada kamu, falyakhudha, maka hendaklah dia mengambil kembali makanan yang jatuh tadi. Tapi tengok tempat lah tuan-tuan. Ya, kalau makan tepi longkang, jatuh longkang takkan nak dikutip. Maknanya kalau kita makan di meja makan ke, makan bersela ke, tiba-tiba jatuh makanan kita yang kita makan tadi, maka dia kata ambil. Waliyumit maka nabiha min adza, waliyumit maka nabiha min adza, yaitu dan kerana hilangkan barang yang adalah dengannya, dengan suapan itu, daripada benda yang menyakiti. Wala yada'ha, dan jangan seseorang itu meninggalkan suapan yang jatuh tadi untuk siapa? Lisyaitani, untuk syaitan. Maknanya dibazirkan. Jangan dibazirkan. Wala yamsah yadahu bil mindili, dan jangan dia menyapu tangannya. Maknanya dia membersihkan sisa-sisa kuah yang ada pada tangan bil mindil, yaitu dengan sapu tangan. Maknanya jangan lap tangan tu dulu. Hatta, maknanya sehinggalah, artinya lap boleh, tetapi buat yang ni dulu. Apa dia? Yal'aqa asabi'ahu, sehingga dia menjilat hujung-hujung jari dia. Maknanya tangan yang berkuah tadi, sisa kuah ada pada tangan dia, maka jangan terus ambil kain kemudian dikeringkan, jangan. Tapi di hujung-hujung jari dia ni, di ruas-ruas yang hujung ini, maka hendaklah dijilat, diisap terlebih dahulu, 4-5 ni. Karena di hujung ini ya, adanya barakah, ya, di situ adanya katanya ubat daripada penyakit. Wallahu a'lam. Baik. Sehingga dia di hujung-hujung jarinya tadi diisap. Tapi sebaik-baiknya diisap semua jari lah. Ya. Asal jangan mana semua jari masuk dalam mulut sekali dah lah. Mana masuk di jari diisap. Kenapa kata Nabi SAW? Fa'innahu elatni ini. Sebabnya ini. Karena seseorang itu la yadri, tidak dia mengetahui fi ayyi ta'amihi al-barakah, di manakah berkat yang ada pada makanan dia.
kemungkinan barakah itu ada suapan yang kedua, ada nasi yang jatuh, maka nasi yang jatuh itulah barakahnya. Maka kerana itu dia kata kalau seandainya bersisa di tangan dia, kemungkinan itu yang berkahnya, maka hendaklah dia hisap tadi, dia makan lebihannya daripada tangan dia. Mudah-mudahan itulah yang paling berkat. Yang mana kemungkinan makanan yang lain itu berkat juga, tapi kurang berkatnya. Tapi di tangan dia tadi yang ada sisa-sisa pada jari dia, maka itulah yang paling berkatnya, maka dia hisap. Baik. Kemudian wala yanfakh fi ta'amil hari. Dan jangan dia menghembus pada makanan yang sedang panas. Maknanya makanan tadi panas, jangan dihembus, ditiup. Fahuwa manhiyun anhu, maka perbuatan meniup itu adalah perbuatan yang dilarang oleh Nabi SAW. Habis kalau begitu wajana bal yasbiru ila an yaskula akluhu, sehingga hendaklah dia bersabar sehingga mudah dia makan makanan tersebut. Maknanya sehingga makanan itu mudah untuk dimakan atau tidak lagi menyakiti orang yang makan. Wa ya'kulu minat tamri witran sab'an aw 11. Kemudian dia kata dia makan daripada buah tamar itu jumlahnya hendaklah ganjil. Sab'an disyurkan 7 atau 11 atau 11 atau 21 atau 21 biji atau mattafaqa atau barang yang mattufiqa, barang yang diittifaqkan, wala yajma' bainat tamri wan nawa fi tabaqin. Maknanya dan jangan dihimpun sekali buah tamar beserta dengan biji tamar fi tabaqin, pada mana-mana bekas. Maknanya kalau dihidangkan kepada kita, katakan buah tamar, maka biji tamar jangan diletakkan semula dalam bekas yang sama. Atau kita makan katakan buah limau, biji limau macam mana? Jangan diletakkan dalam bekas yang sama. Baik. Mana itulah limau, sudah biji limau. Kemudian wala yajma' fi kafihi, dan jangan himpunkan sekali dalam tapak tangan dia. Maknanya biji tamar di tapak tangan, buah tamar belum makan pun di tapak tangan, maknanya jangan himpun sekali. Dan tapak tangan pun jangan, dan juga dalam bekas pun jangan dihimpunkan sekali antara biji dan juga isi dia. Baik. Ini biasa kita buat kan, kalau itu tamar. Kalau daripada tamar, serupa juga rambutan. Rambutan ke buah kundang ke, kita makan buah kundang, biji dia taruh balik dalam pinggan. Ambil lagi, taruh dalam pinggan dan sebagainya. Maka perbuatan itu tidak digalakkan, bahkan dikatakan di sini, yaitu jangan dia menghimpunkan antara buah tamar dan biji tamar. Baik, dalam bekas yang satu. Kemudian bal yadha'u an-nawata min fihi ala dhahri kafihi thumma yulqiha. Maknanya bahkan dia kata diletakkan di kita kata apa dia? Biji tadi, dia punya biji tamar tadi, daripada mulut dia diletakkan belakang tapak tangan, dia dilepaskan kemudian setelah itu dibuang. Bukan di tapak tangan, tapi di belakang tapak tangan. Letakkan, dikeluarkan daripada mulut dia, diletakkan di belakang ini, kemudian dilontarkan. Baik. Wa kadza kullu ma lahu ajmun wa siflun, dan demikianlah setiap daripada buah-buahan yang memiliki biji. Mana ada biji dia, biji pada makanan tersebut, seperti limau ke dia, seperti apple ke dia, seperti biji kundang ke dia, seperti biji mempelam ke dia. Maknanya apa juga yang ada biji di dalam dia jangan diletakkan sekali dengan makanan, dengan buah yang belum dimakan lagi. Baik. Kemudian kita tengok sikit sebelum kita tamat, lebih kurang 5 minit lagi, iaitu adab minum. Karena kita tadi itu makan banyak lagi, masih ada beberapa adab yang belum saya sebutkan. Tapi saya rasa kita terus kepada adab minum, yaitu yang pertama dia kata wa amma syurbu, adapun minum pula ada adab dia. Maka adabnya adalah seseorang itu hendaklah mengambil cawatnya dengan tangan kanan. Tuan-tuan,
Kita ni makannya ambil sudu yang ada lauk, kita ambil dengan tangan kiri. Alasannya kenapa tak ambil tangan kanan? Kita kata tangan kanan saya kotor. Kenapa kotor pula? Kalau kotor, bila basuh. Kenapa kita makan juga lagi? Bukan kotor. Kita kadang-kadang dalam perasaan hati kita takut orang berasa jijik dengan kuah yang mungkin ada pada tangan kita terlekat pada sudu, dan sudu itu digunakan untuk mengambil lauk. Walhal dalam kita makan, kita dianjurkan makan macam mana? Iaitu yang banyak tangan, makna makan berjamaah. Pasti kadang-kadang kuah yang ada pada bahagian kita mengalir ke bahagian dia. Baik. Walhal tangan tadi kan dah basuh, dah bersih apa semua. Dan lebihan orang Islam itu ada barakah. Ada hadis sampai dengan hadis. Maka kalau mengambil lauk, jangan ambil dengan tangan kiri. Kita kata dah, karena tangan saya kotor. Kotor apa dengan makanan? Kalau berlumur dengan tanah, ialah kotor, atau lumpur mungkin kotor. Tapi kalau dengan makanan tak kotor. Maka ambil makanan dengan tangan kanan, jangan beralasan kita mengatakan kotor. Demikian, kita dah makan, tengah makan, tangan kita dah selesai, kita makan, tangan kita dah kita hisap semua sekali. Setelah itu kita ambil makanan air tadi, bekas dia kita ambil dengan tangan kanan. Maknanya, dia mengambil cawan dengan tangan kanan, jangan ambil dengan tangan kiri. Kemudian dia menyebutkan bismillah dan diminumnya dengan menyedut. Dengan menyedut. Baik. Maknanya apa? Dia menyedut tadi maknanya diminum sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Baik. Jadi Nabi ada sebuah hadis Nabi mengatakan begini. Hadis ini hadis yang mana hadis daripada Abu Mansur Ad-Dailami. Ya, dia menyebutkan berkenaan dengan cara minum. Nabi menyebutkan musul ma'a massa. Maknanya kamu isap air tersebut sebagai satu isapan. Maknanya kamu minum tadi isap sedikit demi sedikit. Jangan tuang sekali semua. Atau kita tuang sebanyak-banyak, jangan. Maknanya sedikit demi sedikit. Wala ta'ubbuhu abba. Jangan kamu minum dengan cara minum berterusan. Kerana kamu tak bernafas, susah bernafas, kamu tarik nafas ketika mana kamu minum. Itu dia kata ta'ubbuhu abba. Maknanya kamu ambil air tadi, minum sedikit, lepaskan, sedikit lepaskan. Bukan kamu minum berterusan dalam keadaan kamu terpaksa bernafas dalam air tersebut. Fa'innal qubada minal abdi. Kerana penyakit yang melibatkan hati itu adalah berpunca daripada minum dengan bernafas di dalam air. Mana bernafas dalam cawan kita tadi. Kata Nabi, itu punca penyakit kabad. Kabad apa dia? Penyakit yang terkait dengan hati. Bukan penyakit dengki. Penyakit ni banyak penyakit yang apa jualah yang melibatkan hati kita. Radang hati, kanser hati dan sebagainya. Punca daripada mana? Punca daripada bila minum. Dia tadi kata Nabi iaitu dia minum sambil dia bernafas. Patutnya dia minum, jangan bernafas. Minum, letak balik. Minum, letak balik. Baik. Jangan minum seseorang itu dalam keadaan berdiri atau dalam keadaan mengiring. Karena Nabi SAW baginda melarang daripada minum dalam keadaan duduk. Dan diriwayatkan bahawa Nabi SAW berdiri, pernah minum ketika berdiri, mungkin itu satu keuzuran yang menyebabkan Nabi tidak duduk ketika minum. Maknanya, tengok keadaan. Tengok keadaan. Kalau keadaan mengizinkan duduk, maka duduk. Kalau tidak mengizinkan duduk, jangan duduk. Kemungkinan ada ya masalah-masalah yang tertentu kalau kita duduk tadi. Baik. Kemudian itu sahaja ya, saya tengok tadi ada banyak lagi tapi saya rasa cukup sampai di situlah ya. Maknanya kalau kita minum tadi ya, ambillah minuman dengan tangan kanan. Setelah itu kita minum sedikit demi sedikit, jangan bernafas kerana itu punca kepada penyakit yang melibatkan hati, dan minumlah dengan cara tidak berdiri. Tapi kalau terpaksa berdiri maka itu tidak pula dilarang ya, dan jangan minum sambil mengiring. Makan begitu juga
itu makanlah dengan menyebut ingat kepada Allah Ta'ala, dan makanlah dengan makanan yang perlahan-lahan, sedikit demi sedikit, ya, jangan sekali makan sekali banyak, tak habis lagi kunyah kita masukkan lagi dalam mulut kita. Jadi mudah-mudahan barakah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.